لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد ونعمته لك والملك لا شريك لك. Menurut sejarawan Islam, ibadah haji ke Baitullah ini merupakan salah satu amalan keagamaan bagi penganut agama-agama Samawi. Ia telah dilaksanakan oleh para nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia juga merupakan ibadah pokok bagi para nabi. Akan tetapi, ibadah haji di antara nabi dengan nabi yang lain terdapat perbezaan. Di antara nabi-nabi yang telah mengunjungi Baitul Haram untuk menunaikan haji ialah Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Hud, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail alaihi salam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, menurut sejarah Islam, ibadah haji ialah syariat yang dibawa oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai menyambung dan membaharui akan ajaran Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Mengikut jumhur ulama, ibadah haji mula disyariatkan kepada umat Islam pada tahun ke-6 Hijrah bersamaan dengan 628 Masihi dengan turunnya ayat Al-Quran daripada surah Ali Imran ayat ke-97 yang maksudnya di sana terdapat tanda-tanda yang jelas, antaranya makam Ibrahim. Barang siapa memasukinya iaitu Baitullah, amanlah dia. Dan antara kewajipan manusia terhadap Allah Subhanahu Wa Taala adalah melaksanakan ibadah haji ke Baitullah, iaitu bagi orang-orang yang mampu untuk perjalanan ke sana. Barang siapa mengingkari kewajipan haji, maka ketahuilah bahawa Allah Maha Kaya tidak memerlukan sesuatu daripada seluruh alam. Pada tahun tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan lebih kurang 1500 orang para sahabat telah mengerjakan haji ke Baitullahil Haram. Akan tetapi, baginda telah dihalang oleh kaum Quraisy untuk melaksanakan haji sehinggakan di akhirnya berlakunya perjanjian Hudaibiyah. Pada perjanjian tersebut memaksa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangguhkan ibadah pada tahun yang berikutnya. Kemudian, pada tahun ke-7 Hijrah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengerjakan umrah bersama dengan 2000 para sahabat. Umrah tersebut digelar sebagai Umratul Qada. Pada tahun ke-8 Hijrah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melaksanakan umrah sebanyak 2 kali. Yang pertamanya ketika penaklukan kota Mekah dan yang kedua ketika mana Rasulullah pulang daripada peperangan Hunain. Bererti Rasulullah telah melaksanakan umrah sebanyak 3 kali sebelum Rasulullah melaksanakan haji pada tahun ke-10 Hijrah, yang mana haji tersebut ialah satu-satunya haji yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mana Rasulullah diangkat sebagai rasul. Haji tersebut digelar sebagai Hajjatul Wada' ataupun haji terakhir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.